Lagu Putri ni? Ya, betul. Alright, assalamualaikum and what's up guys. Nama aku Faiz, bersama dengan aku dan channel Faiz Azman. So hari ni aku dekat Taman Bukit Expo. Aku nak main satu game dengan orang awam lah. Cara game ni senang gila sebab aku nak main game teka lagu. Aku akan baca satu rangkap lirik lagu, so dia kena teka lah tajuk lagu dengan siapa penyanyi dia. Ada 3 round tau. So hadiah dia RM30 dalam satu round. Kalau dia betul lah, dia akan dapat RM10. Kalau dia betul, dia akan pergi ke next round. Kalau dia salah, dia tak dapat teruskan lah. So hope you guys enjoy, okay? Hai. Hai. Assalamualaikum. Ganggu tak? Ganggu tak? Tak. Tak eh. Sebab kita nak ajak main satu game. Tak lah. Ganggu tak? Soalnya kita nak ajak main satu game. Assalamualaikum. Hai. Ganggu tak? Tak eh. Sebab saya nak ajak main satu game. Game ni kalau akak join dah boleh dapat RM30 dalam masa seminit je. Oh, wow. Cara game ni akak kena teka siapa penyanyi lagu dan apa tajuk lagu yang saya akan baca tu. Okay. Okay. Boleh? Sama-sama boleh? Yup. Boleh. Melayunya lagu. Okay. Boleh? Boleh. Okay, kita try okay. First lagu okay. Saya bagi yang senang gila lah. Ini yang paling senang. Okay. Dengar eh. Okay. Ku pernah rasa kau akan pergi tinggalkan diriku sendiri. Hafiz. Hafiz. Tajuk dia sendiri. Sendiri ke? Terus penyanyi? Hafiz. Okay. Penyanyi betul. Tajuk? Pergi. Salah. Lagu baru dia. Masuk dalam AJL. Tak tahu lah apa. Ada masuk dalam OST dalam drama. Sendiri. Salah. Restu cinta kita. Restu. Tu dalam lirik lagu. Dah lah. Tukar next boleh? Okay. Saya bagi tahu. Tajuk dia Kisah Cinta Kita Hafiz Soeib. So sepatutnya tak boleh, tapi saya bagi chance lah untuk ke second round. So korang lepas lah untuk first round, okay? Kita pergi kat second round, okay? Round 2. Okay, yang ni saya bagi yang senang juga. Tangisan embun pagi melayari kesedihan ini. Tak akan ku persiakan dirimu, mengapa kau pergi. Saya bagi clue, lagu baru, penyanyi dia daripada luar. Pernah menjuarai dalam satu rancangan TV. Aku fail lah lagu. Tak tahu. Try lah, try. Penyanyi dia Korea. Oh, yang lelaki tu? Yeah. Lelaki ke? Yep. Lelaki yang hari tu dengan... Tapi tak tahu pun lagu dia. Tapi lelaki. Memang lelaki. Tak tahu. Okay, tak apalah, korang give up lah, okay? Tajuk lagu dia Luka dan Bahagia, penyanyi dia Hambiol. So sorry, okay, korang okay. Macam dijanjikan, saya bagi RM10 lah sebab korang dah pass untuk first round, okay? Okay, thank you lah. Yang senang, okay, yang senang. Okay, kembalikanlah padaku waktu yang lalu. Kini ku tak lagi mampu bercinta seperti dulu. Saya bagi clue, lagu baru. Nyanyi dia boleh cakap atlet jugalah. Selebriti bersetai. Boleh berlakon, boleh menyanyi, boleh mengacara. Aku pun orang lama. Come on, try. Tak ada long song. Come on. Ya, awak ha? Fajar Tahir. Hari Isnin kau berkata nak makan lasagna. Oh, salah. Tak apa, try. Dia, saya bagi clue eh. Dia seorang Iron Man. Seorang yang pernah join Iron Man. Okay, tajuk lagu. Alah, mana pernah dengar lagu dia? Aku tak pernah lagi, bukan aku. Aku tak ingat lagu dia. Aku tak dengar. Kalau lagu tu lah kira menang. Tak tahu tajuk eh? Cuba nyanyi sikit. Nyanyi sikit untuk. Oi.
Nyanyi je lah. Nyanyi sikit je. Aku tak tahu. Serius, aku tahu. Kau nyanyi pandang kami, kau nyanyi pandang kami. Aku tak punya lagu dia. Sikit je. Tu apa? Ni mikrofon. 2000 years later. I want you to love me. Okay. I want you to care. Alright. Kerana aku tak. Okay, dah stop. Sebab tajuk tu memang dah ada dalam tu. I want you to love me. So, korang boleh ke next round lah. Sebab korang dah korang dah betul dalam first round, okay? Jom kita start second round, okay? Okay, boleh? Cuba tolong. Okay, saya bagi yang senang lah. Okay. Tapi mungkin hanya sementara keinsafan di hatimu. Penyanyi dia pun still giat dalam industri seni lagi. Bukanlah. Penyanyi dia, saya bagi clue lah lagi lah. Clue dia seorang penyanyi yang botak. Cik Biu. Cik Biu. Oh, Cik Biu kan? Tak boleh lah bila dia punya. Dia seorang yang pernah join 1 million MC macam tu lah. Bukanlah. Mana aku tahu, tomok je aku tomok tak. Okey, tajuk lagu? Eh, tomok ke? Yup. Oh, ya. Tajuk lagu? Tak apa lagu tomok. Alah, kenapa lagu orang tak tahu? Eh, tahulah. Tu tahu. Engkau tahu kan? Botak je. Oh, sejarah mungkin berulang. Alright, betul. So kita boleh ke next round, last round, okay? Boleh, okay? Okay, ready. Mengapakah aku diluka? Kerana derita sebuah kisah yang sekian lama kita bina. Inikah sumpah setiamu? Saya bagi clue lagi. Dia seorang penyanyi yang baru je juara dalam rancangan baru. Tak salah. Siapa? Bukan satu ke? Dia penyanyi lelaki. Dia pernah juara lah. Baru lagi. Yang menang, yang duduk menang tu. Itu lagu baru. Saya bagi clue lagi lah. Lagu lama. Dia je. Bagi clue lagi. Dia satu. Dulu dia naik. Sama macam Tomok juga. Tomok New Boys. Dia ada kumpulan dia. Boboy. Ni yang dulu Nakyu tu ke? Okay, tajuk lagu. Nakyu. Alah, tajuk lagu. Aku tak kena sangat lagu dia. Aku tak kena pun dia. Apa? No God! No God, please no! No! Ada orang, ada orang. Ayuh. Alah, kenapa dapat nak cue? Tak tahu. Give up. Alah, tak nak, dia. Give up. Okay. Talian hayat. Tak ada talian. Sebab dah bagi banyak clue. Okeylah. Kita declare ni give up, okey? Tajuk lagu episod cinta daripada Nakyu Boboy. Memang tak tahu langsung. Juara Gegar Berganza baru-baru ni lah. Tak boleh. Okey lah, macam dijanjikan saya bagi RM 20, ni RM 10. Okey. Okay. Ada lagi, ada lagi. Sabar jap. Okey dah. Sorry kau tangan kiri. Okay. Terima kasih. Okey, kita tengah buat konten untuk YouTube channel Faiz Azman. Kalau nak tengok video ni, boleh tengok dalam minggu depan dalam channel Faiz Azman. Okey, thank you. Bye-bye. Okay, subscribe. Okay, bye-bye. Tolong lah, mana boleh. Boleh. Ready, eh? Okay, lagu baru, okay? Saya bagi yang senang. Okay. Okay, ready. Menuju aku kepadamu jadi satu. Meraih kasih kita. Sekejap. Saya bagi clue lagu ni pernah juara dalam AJL. Penyanyi dia, dia ada masuk dalam rancangan TV sekarang ni. Mentor. Come on, Ifah. Lagu ni pernah juara dalam AJL. Dan dia dia band, bukannya seorang yang penyanyi. Oh. Akib kan? Okey, nama grup? Akib and the Majestri. Okey, tajuk? Jawab. Come on, Ifah. Jawab. Lagu Portrait eh? Ya, yeah, betul. Okay, kita pergi ke second round, okay? Okay. Nasyid tu grup famous ke grup famous? Famous. Nasyid, okay, serius ni? Serius eh? Nak? Kalau tak lepas, no off. Tak payah. Okay, lagu baru lah. Ke nak lagu lama? Lagu biasa-biasa. Okay, lagu biasa. Okay, yang ni pun senang juga saya bagi untuk second round. Okay, lagu yang... Okay. Jika kamu...
tak percayakan ku, belahkanlah dada dan kau intiklah di situ. Saya bagi clue juga, clue ni pernah masuk AJL tapi vokalis je keluar dari band tu. Tu je. Eh, wait, aku tahu. Come on. Yang Aling Kree ni pernah ada Wira dalam tu. Okay, betul. Ni. Nama band Moncu. Apa nama lelaki tu? Weh. Cepatlah weh. Apa ni sejak? Tak boleh. Okay. Mojo betul. Tajuk lagu? Sebab Mojo aku sebab tak tahu. Dia masuk AJL juga. Dia mencerik-cerik tu. Bayang lagi. Yay. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Okay, first start lagu tu sejak kamu pergi menjauh. Tu je. Ida nak dibaca dari tadi. Aku tak ingat melodi. Aku sebab tak tahu. Okay, saya bagi clue lagi. Time dekat AJL tu, Khalid Baskers yang menyanyi, bukannya Wira. Okay, title. Tu ingat tajuk dia. Urut depan tajuk dia. R. Ya, Roman Cinta. Okay, yeah, betul. Yeah. Aku tak tahu. Alright. Kita pergi ke final round, okay? Saya bagi yang ni susah sikit lah sebab dah dua senang kan. Okay, saya bagi nasi macam akak tadi minta lah. Okay. Akak. Lagu ni baru keluar tahun lepas tapi remake lah. Remake. Okay, saya start, okay? Kau umpama bintang di malam hari, menerangi alam dan ditemani cahaya purnama. Sesungguhnya. Terlalu pancit sikit. Salah. Nadwi kejap. Sama. Lagu ni grup dia ada 3 orang. Intim kan? Salah. Intim 4 orang. Empat orang. Betul lah. Oh tak. Ya, datang sekolah kita 3 orang. Start je lagu tu. Macam ni. Hadirmu bersama aku untuk senyuman. Lagu ni dia keluar dalam puasa untuk 2018. Tahun lepas 2019. Okay, sorry. Awal-awal bukannya NIC. Ya, betul. Title nama Seri Kandi. Jap. Ya. Come on. Okay, saya tunggu. NIC. Kau kaya. Bukan. Itu lagu Victoria, bukan. Itu Inky, bukan. Okay. NIC. Lagu Balkis, eh? Salah. Dia Seri Kandi. Nyantak berapa orang tahu sangat Seri Kandi ni. Dia seorang yang buta. Buta? Allah Akbar. Ya? Jauh. Seorang yang buta. Nama dia. Dulu dia jadi hamba. Zinira. Okay. Siapa penyanyi? NIC. Okay, betul. Okay, korang dapat RM 30. Okay. Okay, sebabkan korang boleh jawab 3-3 betul. So, saya nak pergi ke special round lah. Special round ni boleh dapat RM20. So, total semuanya RM50 lah. Hello? Yup. Okay. Ini special round ni susah sikit lah. Okay, aku patrikan kau di dalam hatiku menjadi peneman dalam hidupku. Ada banyak ni lagu ni soalan. Eh, cakap Ali. BBNU ke? Tak, bukan. Tak, BBNU lah. Dia daripada Akademi Fantasia. Lagi-lagi clue dia. Seorang juara. Pernah masuk AJL. Tahun ni pun masuk AJL. Lagu ni pun masuk AJL. Lagu ni dibuat oleh Tam Spider. Lagi dah aku tak tahu. Entah. Keluar bila? Keluar lagu ni. Tahun lepas. Ada dalam OST juga. Asalkan Dia Bahagia. Siapa yang berlakon saya tak sure. Asalkan Dia Bahagia. Aku tengok drama. Okay, lagi 10 saat. Okay lah, dah habis. Sorry lah. Sebab tajuk dia peneman penyanyi Hazama and the Pelipulara. Tak tahu. Okay, sorry. So macam saya janjikan RM 30 lah. Ui.
Nak bagi kat siapa? Nak bagi kat siapa? Nak tukang teka saja. Okay, bagi. Share lah. Okay. Kita tengah buat konten untuk YouTube channel Faiz Azman. Kalau nak tengok video ni, dalam minggu depan akan keluar lah video ni. So support channel kita orang, okay? Okay. Thank you, sorry. Faiz Azman. Alright, thank you. Bye-bye. Sorry ganggu. Thank you. Okay, sorry ganggu. Okay. Bye. Assalamualaikum. Alright, thanks for watching our video dan jangan lupa untuk subscribe, like, comment, share. Kalau korang ada idea untuk main game apa pula lepas ni, korang drop je komen kat bawah. Kalau korang nak join game aku, kalau korang nak jadi talent aku, just DM my IG dalam aku dah letak dalam description, okay, link IG aku. So, thank you. Thank you. Bye-bye.